isn't it? Cuci aircon. Ini filter aircon. So ini ditutup sini. Okay, so kita buka. Kita cuci. Okay, sekarang kita dah cuci. Boleh pakai semula, nampak tak? Masih bersih. Pasang semula. Ini adalah dia punya cap. Cap untuk cabin. Cabin filter, aircon. Kita masuk dekat sini, hujung dulu. Ha, tu, nampak tak? Hujung tu ni, satu, ni tu. Ha, dah masuk lah tu. Nampak tu? Ha, tu. Ha, nampak tu. Ha, dekat sini. Tekan sini tu. Ha. Ini dah masuk, ni pun dah masuk. Ha, okey. So, bila dah masuk, baru kita lockkan dekat sini. Lock dekat sini. Ni ha, ni tekan. So kita tekan sini. Ha, okay. Ha, dia dah tekan dekat sini. Press. Okay. So dia akan masuk lah. Celah ni. Kadang-kadang dia tak masuk sangat ni. Dia dah masuk ke sini nampak ni. Dia dah masuk. Okey, ni dah siap. Ni pun dah masuk celah ni. So tak ada masalah. Okey, so kita pasang drawer. Aduh. So ni drawer. Masuk kat sini. Tu. Masukkan tu. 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 Okey. Masuk kat situ. Okey, kita ni kena masuk lah ni. Kena masuk ke dalam. Okey, so masuk ke dalam. Okey. Kita dah masuk. Okey, dah masuk tu. Okey, so. Okey, so kita tekan ke sini. Nampak tu situ. Jom ke sini. Okey. Nampak tu situ. See? Dah. Okey, siap. Settle. Okey. Okey, dia tahan. So. Settle untuk sesi cuci di cabin filter. Okey, filter aircon. So kita akan test apa ni macam mana sejuknya. Okey. Terima kasih. Okey, kita dah nyalakan, dah start enjin. Okay, sekarang kita nak on aircon. Okay. Wah, si tengok. Wah, terkebang-terkebang kan budak ni. Haa, kuatnya. Masya Allah, sejuknya. Masya Allah, sedapnya lah. Barulah sedap macam basah lah semua.
tadi. Tadi angin slow je. Ha. Sejuknya sangat best, sangat best, sejuk, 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 sejuk. Barulah sedap. Okey, semoga jumpa lagi di lain rancangan. Okey, daripada lain video. Alright, jumpa lagi. Assalamualaikum. Hi, Cole.